perlu kita pahami bahawa kemerdekaan yang sebenar bukanlah hanya bebas dari penjajahan kuasa luar semata-mata. Akan tetapi kemerdekaan yang sebenar ialah apabila manusia berjaya dan selamat daripada pengabdian sesama manusia kepada pengabdian hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah matlamat daripada perutusan para rasul, dan inilah juga arti kemerdekaan yang hakiki. Dalam konteks negara kita Malaysia, wajiblah kita mengerah segala daya upaya kita untuk memupuk rasa cinta seluruh rakyat kepada negara berdasarkan kepatuhan terhadap perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulullah.